Assalamualaikum, bersama saya di channel Amesike. Hari ni aku ada kerja sikit nak buat. Aku nak welding tapak brake. Patah semalam jatuh. Kena welding balik tapak dia. Lubang sekali. Mari kita mulakan ya. Yang first sekali, exhaust aku dah buka. Jangan buka spring, cabut spring dulu. Itu buka punya klik ni, kita cabut dulu tapak dia. Lepas kita welding. Okey. Sebelum welding kita jangan lupa bateri jangan lupa cabut dulu. Buka ni kalau kita cabut dulu. Boleh dah. Lepas tu kita grinder sikit sini. Nampak ni kita grinder sikit. Karat-karat ni kita grinder, kita buang sikit. Baru kita welding. Sikit bagi dia karat nanti karat. Sudah siap, so mau kita pasang je. Nanti kita mesti letak grease sikit.
sudah siap. Kita pasang. Nanti bisa klik. Simple, senang. So, sampai sini saja video kali ini.